Kepribadian Siti Khadijah. Sayyidatina Khadijah R.A. merupakan anak kepada Walid bin Asan. Nasab Siti Khadijah R.A. bertemu dengan junjungan besar Nabi Muhammad SAW melalui datuknya yang keempat. Di dalam sejarah pernah dipetik bahwa Walid merupakan seorang yang berani. Diceritakan pernah datang seorang yang hebat bernama Taba, ingin mencabut Hajar Aswad dan membawanya pulang ke negerinya. Berita itu sampai kepada ayah Siti Khadijah dan beliau membawa pedangnya dan menghalang Taba dari meneruskan perbuatannya itu. Melihat keberanian Walid, Taba berundur dan membatalkan niatnya untuk mencabut Hajar Aswad. Ibu beliau bernama Fatimah. Personaliti Siti Khadijah banyak dipengaruhi oleh dua orang yang begitu rapat dengan beliau. Hakim Ibnu Izam, anak saudaranya. Dua, Warakah bin Naufal, sepupunya. Hakim Ibnu Izam merupakan seorang pemuda yang bijaksana. Semasa berumur 15 tahun lagi, beliau sudah layak memasuki Najwah, parlimen, di Mekah pada masa itu. Biasanya golongan yang layak untuk memasuki Najwah adalah pada umur 40 tahun. Namun, beliau lebih banyak berkecimpung dalam bidang perniagaan. Minat ini tertanam kepada Siti Khadijah sehingga menjadi seorang usahawan wanita yang disegani. Warakah merupakan seorang yang beragama dan merupakan seorang ahli kitab yang asli. Beliau telah mengetahui dan percaya akan kedatangan Nabi akhir zaman dan sentiasa menunggu kedatangannya. Beliau banyak mengajar Khadijah tentang Allah, surga dan agama. Suami yang awal. Atiq ibn Atib melahirkan anak bernama Abdullah. Hind ibn Zurah, Hendon, Zainab dan beberapa orang lagi. Semenjak pada zaman jahiliyah lagi, Siti Khadijah ra disegani dan dihormati. Justru itu, beberapa gelaran telah diberikan kepada beliau. Antaranya, 1. Etohiro, Suci, Siti Khadijah ra tidak pernah menghadiri sebarang perjumpaan atau pertemuan dengan lelaki berkaitan dengan perniagaan. Walaupun beliau merupakan seorang usahawan wanita yang ulung namun beliau tidak bertemu lelaki untuk berbincang hal perniagaan. Kebanyakannya diserahkan kepada pembantu beliau. Siti Khadijah juga enggan duduk bersama wanita yang suka melakukan maksiat. Beliau begitu menjaga kepribadian beliau. 2. Sayyidatina Quraisy, penghulu wanita Quraisy, masyarakat begitu menyanjungi beliau. Walaupun beliau begitu kaya raya, tetapi beliau tidak pernah lalai dan hilang punca karena harta. Dengan kekayaan yang melimpah ruah, Siti Khadijah tetap berguru dengan Warakah bin Naufal. 3. Ummu Mukminin, setiap wanita yang dinikahi oleh Nabi akan mendapat gelaran ini. Oleh itu Siti Khadijah merupakan Ummu Mukminin yang pertama. 4. Sayyidatina Nisalil Alamin, penghulu wanita untuk sekalian alam sehingga di syurga nanti. Sebagai nota tambahan, 4 orang wanita yang merupakan penghulu wanita di dunia dan syurga adalah 1. Siti Khadijah ra 2. Siti Maryam 3. Asiyah istri Fir'aun 4. Fatimah Zahra, anak Rasulullah